Program Pembantu Pengajar Bahasa Inggeris Fulbright atau ETA buat julung kalinya menganjurkan program berbentuk kesedaran marin. Dengan harapan para pelajar akan lebih memahami serta prihatin terhadap langkah yang sepatutnya dijalankan demi menjaga spesies penyu ini daripada terancam. Penyelaras program Coringan dari North Carolina yang juga tenaga ETA di Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Serating berkata, selain membantu pengajaran bahasa Inggeris di sekolah, ETA juga menjalankan pelbagai aktiviti berbahasa Inggeris termasuklah projek khidmat masyarakat atau CSR. My name is Cole Regan and I'm a Fulbright ETA at SMK Seri Serrating. I chose to come to the turtle hatchery because I think that turtles are an integral part of Terengganu and are facing a lot of man-made problems from pollution, trash, and other human waste. And so this is something I want to teach our students about and make an impact for the environment that benefits them, the state, and our school. Beliau berkata demikian kepada pemberita ketika ditemui di program CSR Konservasi Penyu dan Spesies Marin Terancam di Rantau Abang, Dungun. Seramai 80 pelajar dari SMK Serating, Marang bersama 12 ETA iaitu 2 dari Pahang menyertai program pembersihan itu bagi membantu memastikan pesisir pantai bersih dan selamat untuk kehidupan penyu.